Alhamdulillah, kita dah siap tarik semua kabel. Lampu dah fitting belakang, suih dah pasang. Cuma dekat TV je belum fitting. Tengok tuan-tuan, walaupun workshop ni tak berapa besar, tapi dia punya kabel. Oh, tengok banyak mana ni. Sayangnya kalau Madi Engineering buat kerja ni, kita takkan looping, kita akan ikut spek. Kalau soket macam ni tak, dia nak pakai ring-ring kan, tempat ring-ring. Jadi kita buat 4 satelita. Kita kawasan ni, ni dia nak pakai tepat berat-berat. Jadi kita buat 2 je satelita. Sama juga macam ni. Yang ni pun dia nak pakai benda ringan-ringan, 4 untuk satelita. Yang ni nak pakai benda berat. Jadi kita buat 2 satelita. Maknanya sebelah sana pun kita timbal balik saja. Dia tak ada beza. Lepas tu suih pula kita kontrol satu lampu, satu suih 2 lampu saja. Lepas tu lah kabel bila Madi Engineering buat hijau, banyak tuan-tuan. Ni kalau rumah banglo sebiji ni, kalau bantu kabel macam ni. Sebab tu kita cara kerja kita tak sama dengan orang lain buat kerja. Dan harga kita pun memang tak murah. Tapi sedap dengar lagi. Okay, beres. Alhamdulillah. Di bawah pula. Dekat lagi. Biasanya lepas kita kemahin kotler, kita cek pula sosa pakai angin. Tak pasti dia betul-betul kemah. Tengok ni. Alhamdulillah. Layar daripada sini. Besar lagi tak ubah. Outgoing yang tak ubah ni. So, okay, masuk sini. Okay. Alright. Okay, tuan-tuan. Alhamdulillah. Kita dah siap kerja-kerja fitting. Sekarang ni, sebelum kita on, kita check dia punya continuity dulu. Okay, ni live. Datang ni live. Sebab apa tak bunyi? Sebab kita tak on. Okay, beres. Ini live. Yang bawah ni mesti live juga. Live. Okay, sini kena live juga. Okay, atas ni. Okay, cantik. Okay, ni mesti live. Okay, outgoing dia live. Dan ni live. Okey, cantik. Baca air tak payah, baca air je. Tak payah, ni nak continuity je. Okey, neutral. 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 Okey, ni neutral untuk lampu. Okey, ni neutral untuk soket. Okey, alright. Okey, neutral untuk soket pula. Neutral. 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 Okey. Ni. Okey, alright, baik, cantik, alhamdulillah. Tukarlah. Tukar. Nyala. Okey, kita nak tiang dah. Bismillahirrahmanirrahim. Test trick dulu. Test trick. Ni RCCB litar cahaya 40.001 ataupun 100 mA. Main switch C40 kita pakai. Okey, ni untuk litar kuasa. A40. 0.03 mA ataupun 30 mA. Kita test lampu. Okey, boleh terang buka lampu. Oh, alhamdulillah. Tengok lampu. Ini lampu dalam. Okey. Okey, ni lampu dalam. Ni dek. Ni tepi. Alhamdulillah. Ini lampu luar. Ini suih lampu luar. Okey. Alhamdulillah. Tengok keliling. Okey. Hari ni tolong cek semua poket. Ni, pakai ni. Ingat, tengok sini belakang. Okey, pakai ni. Soket tester ni. Tolong cek semua soket. Bila kita on, kena nyala 3-3. Ataupun kalau soket tester ni, bila kita on, dia nyala 2. Kita test trick dulu sekali. Okey. Sebab apa masih lampu menyala,
Ini adalah kelebihan bila kita buat seka asing untuk litar cahaya dan litar kuasa. Maknanya kalau cahaya trik, litar kuasa trik, litar cahaya masih nyala macam biasa. Kelebihan dia. Kita on balik. Okay. Jadi kita selalu semua, cek semua soket. Pastikan kalau pakai soket tester ni, dua lampu. Ni dia nyala korek. Okay. Kalau pakai soket tester ni, dia nyala tiga lampu. Tengok ni, dia korek. Kali ni kalau tekan button trik. Okey tuan-tuan, sebelum saya nak tutup ni, saya nak check dia voltage sikap ni dulu. Okay, live neutral. Okey cantik, 233 cukup. Nampak? Okey. Live. Okey ada sambungan 237 volt. Neutral. Okey, 5 volt saja. Yes. Alhamdulillah. Jadi kita boleh tutup dah. Finishing kita dah buat. Kita dah tutup casing ke mak-mak. Okay, beres. Alhamdulillah. Okay. Yeah.